Yo! Yo! Bikulia. Ah, hajar bang. Yo. Yo. Go. Yo. Di tangkar yang ada pi undangan kami. Yo. Model baru. Ah. Pas. Yo! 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 Depan, Bray. Udah kelakang cope aja. Yo! Lagi yuk. Yo! Tuh, aduh mah nyimis lagi deh. Awet. Aku malu tuh ya. Serang. Jadi. Yo. Thank you.
Yo! Tano marabang. Yo! Do gumpe. City goal. Ah, kau jauh yuk. Passing. Ya. Ah, gerak. Yo. Oh, mana lu? Yo, hajar. Yo. Kau seru apa? Bandung yang direkam. Zubaydah. Zubaydah. Sampah aja. Ah. Yo. Aja lu sampai tinggi aja. Yo! Ya tengok ombak kan. Kaki kau buat itu tak tutup. Bom. Datang. Hi, bina. Hi, tiba. Tu tapi ya. Tiba tak boleh. Enggak. Boleh artisan kau? Berapa pun tu? Pedua. Jal. Ah. Tengah bazli ni. Sedang tadi. Jeral. Yo. Yo! Yo! Yeah.
kian. Tidak. Lapan boleh dua empat. Lah orang ni dua empat. Dan ikan telefon HP dengan suatu campak je. Yo! Yo! Back. Yo! Yo! Ayo ulat. Masuk. Yo! Jural. Pasti.
Tatal. Pindah. Sakat. Okay. Pasir nak aduk. Jangan, weh. Turun. Yeah!